Oke, guys, bertemu lagi dalam channel saya Amir Pasim. Sekarang kita nak cari umbut sawit, guys, sebelum balik. Eh, umbut sawit pula, umbut pisang. Cari umbut pisang. Sama Encik Ngadan. Nah, ya. Tu berkebun tu ada tu, ngupok. Tahu tu. Duit ni saya tu pergi pitu ku. Ngepak pisang, guys, ngepak pisang. Cari umbut sawit. Umbut pisang. Kau mana umbut sawit? Cari umbut pisang, guys. Nah, Encik Ngadan. Dah dah. Kembang aja. Kembang aja. Ya, ya boleh. Cepuk mit aman. Udah semut main, semut main. Hit, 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 hit. Ya. Semut main, semut. Semut. Saya jeruk merah saja, guys. Jeruk merah Encik Ngadan. Sedia anak kampung, po. Merah tu nah, po tu. Lauk merah. Kau apa lengkai? Lengkai merah, lengkai. Cuan tau sampul ngah mana tuai? Hei, mabless guys. Mulai mana tuai? Ramai lah dia mengupak baru. Mas. Okey. Muhas tadi ni. Cari umut pisang ni. Campur dengan mana tuai. Tidak ini. Ngam. Mana rumah sih? Layu lagi. Rumah. Mesti deh, saya nggak dan ngupok. Kau yang. Nyo, kalunya. Kup, kup, kup. Mas. Ah, beruk main aja. Okey. Ya, ya boleh. Isse. Ya, ya. Itu okey. Gambar deh. Kupa pisang. Umbut pisang. Okey. Okey, jangan lupa like, comment, and subscribe. Main pasien. Kita mencari umbut, guys. Jadi, lepas jala, kita terus mencari umbut pisang. Ya, umbut yang kedua. Sudah, mesti kesok ke? Ini yang tadi, cuan tak kena ngacu ah, kita jam. Nai? Lukut dengan tadi. Oh, ini baru, sampai dansa. Cuan.
Cobora atau merah mana? Merah. Ibu, datai tajam ke dia? Tajam. Mungkin dia. Nah, boleh ikan, boleh upok. Hey, ah, nak boleh ikan, boleh upok kan apa? Tekan ni ke dalam pasar bisa di tok. Lawa-lawa kampung, guys. Hari Minggu kita mencari sayur. Kalau beli di market sana memang mahal. Ini kalau di sini free, kita punya kebun sendiri. Encik ada punya kebun sini. Dia sudah lama beli tanah. Dia ini hari baru pergi kebun ah. Pisang pun sudah ada buah ah. Ya. Dia pisang jatuh sini ah. Ha. Sudah masak ah. Ini monyet makan ni. Pisang sudah dimakan monyet. Day Mr. Pare. Okay, kita kita indah indah darah tapi yang tepi orang bujang orang pasien guys, orang pasien kalau nak pakai udang pergi ke pasien kampung pasien karena ada udang besar-besar guys, udang galah, udang angkang. Semua ada. Ya, ya boleh. Umbut yang kedua. Burak lah tu. Burak setelah tu. Yang tadi merah. Ya, ya mana main. Ya, mai ya. Ya. Lah dua. Tak bau. Okey, ngam. Luar dah. Okey, jangan lupa like, comment, and subscribe. Mai pasen. Bye. See kita. Daun kemedeng, upa, upa. Pisang. Pisang. Hasil dari Encik Ngadan. Hey, aus ke. Yang kira langkau dah tu. Okay, jangan lupa like, comment, and subscribe. Amin pesen. Bye.